بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل وصحبه ومن تبعه ونصره وبالاه ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمة رمان الله سبحانه وتعالى وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض وإدرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإن فوقهم قاهرون قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قال أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستغلبكم في الأرض فينظر كيف تعملون. سورة الأعراف آيات 127 hingga 129 Dan para pembesar daripada kalangan kaum Firaun berkata Adakah kamu wahai Firaun akan membiarkan Musa dan kaumnya untuk berbuat kerosakan di negeri ini yakni Mesir dan meninggalkanmu serta tuhan-tuhan pujaanmu. Firaun menjawab, "Kita akan membunuh anak-anak lelaki mereka dan kita biarkan anak-anak perempuan mereka terus hidup. Dan sesungguhnya kita berkuasa penuh menguasai ke atas mereka." Pengikut-pengikut Nabi Musa merayu Lalu Musa berkata kepada kaumnya Mintalah pertolongan kepada Allah Dan bersabarlah Sesungguhnya bumi ini Milik Allah Diwariskannya kepada sesiapa sahaja yang dia kehendaki Daripada kalangan para hambanya dan kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Mereka, yang kaum Musa berkata, kami telah diunyanya, dizalimi dan diperhambakan oleh Fir'aun. Sebelum kamu datang kepada kami dan sesudah kamu datang kepada kami, Nabi Musa menjawab, Mudah-mudahan Tuhan kalian akan membinasakan musuh kalian dan menjadikan kalian sebagai khalifah di bumi yang memerintah bumi. Kemudian dia akan memerhati bagaimana pula perbuatan kalian. Mengesahkan apabila firaun kalah berhujah dengan sehir untuk melawan mukjizat. Mukjizat Musa mengalahkan sehir ahli ahli sehir Firaun sehingga ahli sihir beriman kepada Allah. Dibaca dalam ayat minggu lepas. Kalah dalam perlawanan mukjizat dan sihir dan kalah berhujah dia kalah berhujah sepatutnya ikut yang betul lah tetapi masih degil menganggap Musa pula sesat Musa pula yang tak betul ini perangai mereka yang zalim di sepanjang zaman bukan sekadar itu mereka bertindak membuat ancaman dan buat sungguh membunuh anak-anak lelaki membiarkan anak, anak perempuan kalau dulu nak halang kelahiran Nabi Musa AS setelah mendapat ramalan ahli-ahli nujum tiba-tiba Musa yang dihalang itu dia besarkan dia bawa istana dia sendiri nak cabar kuasa Allah Ta'ala Walaupun demikian Langkah dia ambil terus membunuh anak-anak lelaki Membiarkan anak perempuan saja untuk melemahkan Bani Israel Memperhamburkan Bani Israel Lalu Bani Israel mengadu kepada Musa AS Dan Musa memberitahu Janji Allah SWT akan memberi kemenangan kepada Islam kepada hamba-hamba yang berjuang untuk menegakkan Islam. Bani Usaim menjawab, belum ada kami sudah diseksa dia unyanya. Muada pun supaya saja. Kata Bani Usaim. Dan Musa suruh, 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 suruh mereka bersabar. Akan tiba masanya Allah menjanjikan kemenangan menjadikan kamu yang berkuasa di atas muka bumi memerintah Allah akan tukar jadi begitu berbeza dengan umat Muhammad SAW Nabi kita Muhammad SAW bila ditangi oleh sahabat-sahabatnya yang diseksa di zaman Jahiliyah ketika Mekah marahalah makiyah khabar bin Arad dan lain-lain lagi bertemu dengan Nabi sekarang Nabi berada dia bawa Bayang Kaabah Waktu itu tengah hari Khabab yang diseksa Sehingga Berparuk di belakang kandil dibakar dengan besi panas Dan sahabat-sahabat yang lain Bila dan lain-lain Mereka berkata Ala tatang surudana Ala tada'u lana Mengapa Allah tak doa um pada Allah Ta'ala Biar menang cepat Mengapa tak berdoa? Tidak akan doa seorang Rasul diterima oleh Allah Ta'ala. Cuma kubur dia Tuhan. Kenapa tak doa biar kita menang cepat? Rasulullah kata, Umat yang lebih dulu daripada kamu, dia seksa. Ada yang dibelah dengan gergaji jasadnya. Sebelah dua jatuh ke bumi. Ada yang ini timbus Hidup-hidup. Namun mereka tidak berganjak. Teruh. Bersama dengan perjuangan Islam. Kamu ni. Tas tak Gopoh. Nabi kata. Wallahi la yatim manallahu hazal amra. Hatta yasira rakibu min sana'a. Ila hadramaut. La yakhafu illa Allah. Wazzi'ba ala ghanamih. Gamu ni gopo sangat Akan tiba masanya Allah akan menyempurnakan urusan agamanya. Islam akan menang Bila tiba masanya Allah Ta'ala beri menang Sehingga berlaku keamanan Bila Islam berkuasa Syarikat Islam dilaksanakan Orang takut, penjenayah takut, penjahat takut Orang zalim takut Sehingga orang yang musafir dari Sana'a ke Hadar Maut negeri Yaman perjalanan yang jauh tidak ada rasa takut lagi tak ada perempuan tak ada penyamun cuma bimbang si ganggu kambing itu saja manusia yang zalim akan mengalahkan tiba masanya tetapi kamu ni gopoh sangat dan sahabat-sahabat Nabi bersabar Ha, terus ikut Nabi kita berhijrah ke Madinah. Menegakkan negara dia kepung, dia belasah. Terus. Beza dengan Bani Israel. Yang macam-macam dalih terhadap Nabi Musa AS. Ha? Bani Israel ini dalih. Baik itu Musa li khawmihi. Ya khawmi lima tu'zunani wa qad anni rasulullahi ilaikum. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ Dan ingatlah ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya Bani Israel Wahai kaumku, kamu tahu aku ni Rasul yang diutuh oleh Allah kepada kamu Mengapa kamu menyakiti hatiku? Tak ikut aku suruh Tak sabar, tak tahan bila mereka menyeleweng Allah Taala pesongkan hati-hati mereka. Ini Bani Israel. Yang la anak Nabi ya Allah al-maghdub alaihim berbeza dengan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Taala laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanan mubin ila Fir'aun wa Haman wa Qarun fa qalu sahirun kadzdzab فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا ابناء الذين امنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين الا في ضلال فقال فرعون ذروني اقتل موسى والجدع ربه اني اخاف ان يبدل دينكم او ان يظهر في الارض الفساد وقال موسى اني اعوذ بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب ini dalam ayat yang lain pula yang disebut dalam surah al-raqib ayat 23 hingga 27 dan demi sesungguhnya Kami telah mengutuskan Nabi Musa membawa ayat-ayat kami dan bukti mukjizat yang jelas lagi nyata kepada Firaun, Haman dan Qarun. Lalu mereka menuduh Musa dengan berkata dia Musa itu seorang ahli sihir, lagi seorang pendusta. Maka setelah dia Musa datang kepada mereka membawa kebenaran dari sisi kami Mereka berkata dengan marah Bunuhlah anak-anak lelaki Daripada kalangan orang-orang yang beriman Yang mengikutnya Dan biarkan anak-anak perempuan yang terus hidup Namun tipu daya orang kafir itu hanyalah Sia-sia belaka Yang menyebabkan mereka Tenggelam dalam kesesatan Dan Fir'aun berkata Kepada para pembesarnya biarkan aku yang membunuh Musa dan biarkan dia memohon kepada Tuhannya meminta pertolongan sesungguhnya aku khawatir dia akan menukar agama kalian atau menimbulkan kerosakan di bumi dan setelah mendengar ancaman itu Musa berkata sesungguhnya aku berlindung kepada Tuhanku dan Tuhan kalian daripada Angkara setiap orang yang menyombongkan diri takabur dan gunungan yang tidak beriman kepada hari perhitungan iaitu hari kiamat, hari hisab. Meneruskan lagi tindakan kiraun. Yang disebut dalam ayat yang dulu iaitu membunuh lelaki, membiarkan perempuan sahaja lelaki dibunuh. Dan disebut dalam ayat ini Fir'aun didukung oleh Perdana Menteri dia, Haman ha? Didukung oleh Orang kaya, Korun Korun yang orang kaya Bani Israel Yang sokong Fir'aun Bani Israel, kau Nabi Musa juga Korun ni Tapi sokong Fir'aun Kerana apa? Kerana nak kekayaan dengan Fir'aun ni boleh kekayaan. Boleh projek tu, projek ni dah ni lah. Ha, boleh benda. Kumpulkan kekayaan. Haman ha, bersama dengan dia dan menyebarkan dia ayah sebenarnya Nabi Musa ni ada sihir pembohong inilah nasib rasul-rasul semua rasul-rasul padahal Tuhan jadikan rasul ni wajib bersifat benar bersifat amanah berani menyampaikan yang benar tak takut orang bijak dilihat oleh kaumnya sendiri sejak dilahirkan sejak remaja sejak dilansip menjadi rasul jadi dilansip menjadi rasul kaum-kaum dia tengok -rasu ini rasul-rasulnya termasuk Nabi Musa Salam bukan seorang penipu yang tak pernah bohong dituduhnya penipu dituduhnya ahli sehir <coughs> dituduhnya tuduhan-tuduhan yang jahat setelah tuduhan ini tak memakan Orang beriman juga dengan Nabi Musa. Masih ramai orang ikut. Walaupun ramai yang takut, ramai yang ikut. Lalu Fir'aun um membuat keputusan bunuh Nabi Musa. Biar aku bunuh Musa ni. Kalau biar lama-lama dia akan bawa ajaran sesat. Sanggup tuduh Musa Musa bawa ajaran sesat membawa kejahatan <coughs> Musa mengadu kepada Allah menandakan harapannya kepada Allah Taala bergantung kepada Allah Taala bukan bermanusia Inni a'udzu bi rabbi wa rabbikum Aku berlindung dengan Tuhanku dan Tuhan kamu wahai ya Bani Israel wahai semua min kunu takbir la yu'minu bi yawmil hisab dengan tiap-tiap orang yang sombong dan takabur <coughs> yang tak percaya adanya hari akhirat kita orang Islam kena percaya bahawa wawasan kita bahawa wawasan atas dunia saja sampai ke hari akhirat kita tengok cerita tengok filem bila hero dia mati tamatlah ceritanya itulah cerita dunia Islam mengajar kita bila orang tu mati tak tamat. Ada alam barzah, ada alam kubur, ada alam akhirat. Panjang lagi. Kena sabar. Kerana perjalanan kita sehingga hari akhirat. Yang pentingnya berjaya pada hari akhirat, tak apa tak berjaya di dunia. Kita akan baca bagaimana Nabi Musa wafat. Nabi Harun wafat dulu, tak sempat melihat kemenangan. Tak sempat. Nabi Musa tak sempat melihat kemenangan. Menegakkan negara. Nabi Harun. Lepas berapa ratus muka ribu tahun, barulah tegak kerajaan Nabi Daud dan Sulaiman alaihi wassalam. Ha, lepas dia wafat, bukan mesti lihat pada masa hidup. Kerana Islam ini dua kemenangan. Kemenangan dunia dan kemenangan hari akhirat. Kena percaya. لجبرمان الله تعالى الله تعالى من يقول لجيم عن كهنه فرعون ثم ادبر يسعى باشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى فاخذه الله نكال الاخره والاولى ان في ذلك لعبره لمن يخشى سوره النازعان دوبلوين Kemudian dia berpaling Engkar Kufur Sambil menjalankan usahanya Menentang Nabi Musa AS Lalu dia menghimpunkan Para pembesarnya Dan menyeru kaumnya Dengan berkata Akulah Tuhan kalian Yang paling tinggi Maka Allah menyaksa Fir'aun Dengan azab di akhirat Dan seksaan di dunia ini Sesungguhnya yang demikian itu mengandungi pengajaran yang mendatangkan akibat bagi orang-orang yang takut melanggar perintah Tuhannya, lagi sombong, tidak. Bukan mengaku jadi mengaku mengaja, mengaja jadi Tuhan tidak. Dia Tuhan. Dia Tuhan. Ini paling angkuh dalam sejarah manusia. Raja yang mengaku jadi Tuhan. Yang berlakunya biasanya berlagak Tuhan je tak mengaku jadi Tuhan ni belagak tu terus mengaku jadi Tuhan ana rabbukumul a'la aku Tuhan kamu yang paling tinggi sekali tak ada ada Allah Taala dia Tuhan ini keangkuhan yang kita akan baca akibatnya bagaimana Allah Taala akan memnasakan Firaun di dunia dan menerima seksa di hari akhirat wallahu a'lam